kat macam parking. Eh? Arah arah selatan. Eh? So kat sini memang banyak parking kereta. Kereta memang banyak kereta parking. Eh bukan banyak kereta parking, kereta parking yang terlampau banyak. Eh? Dia orang tak memang fak gila lah. Memang apa, memang apa mana-mana nanti memang tak friendly lah untuk untuk lori, untuk kenderaan perdagangan ni. Eh, kalau kita tengok parking lori kat sana ya, ada dalam beberapa petak lah tu. Eh, tapi kawasan sana memang luas lah. Tapi bila apa, bila lori dah parking macam tu, okey belakang luas, so dah penuh, dia orang akan parking belakang. Belakang dia. Eh? Tapi okeylah. Ada luas dia jugaklah. Eh? Kadang tu nak keluar payah. Depan dia terlampau kecil. Eh? Nak keluar payah. So yang mana-mana yang tempat mandi tu kalau nak nak apa? Nak cakap tempat mandi tu ada yang dekat ni lah, orang cakap kawasan rehat je lah. Kalau yang dekat kawasan apa, bentian sebelah tu memang ada tak ada lah kan? Eh? So saya berdapat idea tadi masa dalam perjalanan tadi. Eh? Idea ni apa? Dekat tepi-tepi apa tu, tepi-tepi highway tu, walaupun kita tak dapat membuat buat apa, satu parking, satu hentian yang besar. Kita boleh buat satu henti yang besar tu. Saya nak ada satu dekat tengah-tengah yang besar. Eh? So lagi satu dekat tepi-tepi highway tu yang ada tanah yang seluas tu, kita boleh buat parking susu. Cukupkan untuk 10 lori. Perbanyakkan parking susu macam tu. Eh? Cukupkan untuk 10 parking. Itu kira macam apa, friendly kan, apa, curtain slider yang 45 kaki, yang lebar, kita boleh buat parking susu senang. Eh, parking susu buat besar sikit dan 10 parking kita. Tapi kita kena buat banyak lah. Dah tengok banyak tempat, banyak tempat boleh parking. Eh, banyak tempat boleh parking. Tempat-tempat tu lah dekat tepi, tepi-tepi jalan lah, tepi-tepi highway tu tengok banyak tempat parking. Lagi satu ada satu macam apa, ada satu kawasan luas tu dekat Yongping lah. Yongping nak pergi Pagu lah. Satu kawasan luas tu Yongping Pagu, arah utara. Ada satu tempat luas kat situ pun rasa boleh buat tu. Eh, minta pihak Plus lah panjang-panjangkan kepada yang berkenaan. Eh, so lagi satu kat sini memang port lah. So, siapa yang nak jual minyak, nak beli minyak, lagi satu tolong jangan susahkan apa driver-driver yang lain lah. Eh, nak jual minyak tunggu dulu, jangan tunggu dekat sekelompok tempat satu tempat tu kan. Eh, mana saya tengok, okay macam kalau dekat Kulai Selatan, Kulai Utara. Kulai Utara tu tak mengganggu sangat. Sebab kalau kau tengok kat Kulai tu, sebelum nak masuk Kulai eh, dekat Shell tu. Lepas tu apa ni, Seremban. Kau boleh jangan mengganggu kat ikut apa, nak jual minyak, nak beli minyak tu kan. Faham-faham lah. Eh, tapi kalau dekat, kalau dekat parking macam ni, kalau dah dia, kalau dia dah penuh, memang penuh betul. Eh, memang penuh betul. Tapi itulah, saya satu lah kesian dekat ni je lah, driver-driver loader je lah, loader yang main panjang kan. Nak tak nak dia orang kena parking kat susu. Eh, lepas tu lagi kadang-kadang stesen minyak ni pun memang tak friendly dekat kenderaan perdagangan. Kadang tu susah nak masuk. Kadang tengok macam ni, macam apa, Petronas Dengkil. Petronas Dengkil. Eh, kau tengok Petronas Dengkil macam mana. Kalau kita dah masuk, kalau dekat 40 kaki tu boleh lagi. Eh, ini kalau
apa trailer-trailer nak masuk. Naya kan. Pertama nak dengkil. Memang tak friendly langsung lah. Memang fuck gila lah. Tak tahu diorang ni buat, buat tak fikir ke depan tau. Diorang ni buat dia fikir ke belakang. So macam Shell ni dia punya apa, dia punya tempat isi minyak okey lah kat situ. Tapi kalau dah cuti sekolah, memang confirm kereta akan menutupi, menutupi, menutupi. So tu je lah saya punya perjalanan saya daripada Yomping tadi pergi ke Macap. Tu je lah, dekat tepi-tepi tu kita kena buat parking lah. Satu susu parking macam hentian mana eh? Kokbah, Kokbah. Hentian Kokbah dekat utara. Hentian Kokbah. Dia parking susu eh. Senang macam tu. Cukup lah. Tapi kena buat banyak lah. Kena buat banyakkan parking untuk lori. Kira masuk satu penuh tu kan, depan kan, oh ada lagi depan, ada lagi depan. Tapi kalau penuh juga, saya tak tahu macam cakap. Tapi kalau ala-ala selatan ni, Pago, Macap, tapi memang akan penuh lah. Tapi memang akan penuh. Memang penuh. Memang sekarang ni parking-parking dekat apa Lebuh Raya Plus ni memang tak boleh menampung jumlah kereta, memang tak boleh menampung jumlah lori. Call motor senang lah. Motor mana-mana boleh bagi asalkan tak mengganggu lintas kan. Itulah saja report saya. Dekat entian Macap arah selatan. Kalau ada apa-apa yang tak setuju dekat saya ni, ni saya ni luahan apa korang cakap, spontan. Bukannya ada tag saya apa tak. Lepas tu saya ni saya cakap ini secara spontan. Tak ada tahu, tak tahu apa yang salah, apa yang betul. Tapi ni di kadar pendapat saya. Kalau kita, apa selagi kita tak ni, kita memang dah tegur, tapi kita kena selalu perbesarkan. Sekarang ni zaman viral. Kita selalu perbesarkan kes ni supaya pihak atasan pun akan ambil tindakan lah. Tu sampai bila korang nak adab macam ni? Dengan kereta parking dekat tempat lori. Macam kalau macam dekat Paguh tu, memang takkan yang kat bawah tu parking lori tu memang takkan ada kereta lah parking kat situ. Sebab bila kau parking kat situ, memang jauh kau jalan nak pergi kedai makan. Dia macam dekat Macap. Bukan Macap. Dia dekat Tapah, dekat Ringkil tu nak cerita lah. Ringkil kurang lah nampak. Tapah lagi Seremban. Sebab dekat belakang boleh parking. So dia memang dekat dengan tandas, dekat dengan tempat makan. Nampak gila kalau kereta memang parking. Aku tak tahu lah nak cakap. Aku tak tahu macam mana polis ni, polis diraja Malaysia, polis trafik. Aku tahu GPD tak tahu lah. GPD aku nak, jarang dia orang sambang dengan GPD. Tapi kebanyakan yang polis trafik lah. Highway dekat susu kecemasan tu, lori parking yang saman. Tapi bila kereta parking dekat tempat lori, tak kena saman. Sedangkan kalau nak ikut had highway dengan had kawasan rehat, selagi dia tak lepas apa, tak lepas daripada titik-titik tu, kira nak masuk susu tu, nak masuk ke highway, kira bukan kira belum, kira dekat kawasan pagi ni pun korang boleh saman jugalah. Takkan korang nak saman kat situ je, dekat apa, susu kecemasan. Saya pun tak faham lah diorang punya ni. Lagi satu, diorang pun tak ada ketuk, tak ada apa, budi bahasa lah. Kita manusia sama manusia. Budi bahasa. Lagi satu, konon-konon korang cakap, ya saya faham, awak memang tak apa, penat, tak ada parking. Lepas tu kadang ada yang wajar yang tu, kadang tadi saya masuk ada je parking. Tadi awak masuk, masa saya masuk tak ada. Itu yang masalahnya. Polis-polis ni kadang-kadang dia tak tahu dia pun manusia juga. Aduh bai, ada yang okey, ada yang tak okey. Ada yang okey, ada yang tak okey. Aduh bai, tak tahu nak cakap apa.
kan. Kira tu lah dia yang ketuk pintu, bang, ni bang saya bagi 5 minit ke 10 minit boleh, abang bergerak lah, keluar lah daripada kawasan pagi sini. Itu okey. Ada yang tak ada, tak tahu bangun-bangun pagi tengok ada surat cinta kat atas dekat wiper. Tak ada, saya pun tak faham lah. Saya bukan tak faham, sebab undang-undang ni mengelirukan. Sebab kita orang awam ni, kita tak boleh nak apa, mempertikaikan diorang punya undang-undang. Tapi sepatutnya diorang tu kena berfikiran terbuka. Benda yang logik, benda yang logik janganlah korang nak ambil serius. Benda yang logik, macam saman-saman, macam saman, nanti lah, benda tu nanti kita kupas lain. Kadang benda-benda yang tak logik ni, bukan, benda yang tak logik ni dia orang takkan saman. Benda yang logik ni dia orang akan saman. Belajar dekat maktab dulu. Macam tu lah. Sorry lah saya cakap macam tu. Tapi tak adalah berbaur fitnah ke berbaur apa yang ni lah, cuma itulah nak cakap. Benda-benda macam ni, aduhai, saya pun tak faham lah. Kadang-kadang tu rasa macam, takkan benda Allah ni pun kena saman sampai beratus-ratus, sampai kena penjara. Ada satu saya pun pelik. Contohlah kita memasang aksesori kat lori. Kadang-kadang tu kalau saman je tak apa, kadang tu kalau sampai dah buat mahkamah, di penjara 10 hari. Lepas tu di penjara 10 hari je. Kau nak ni contoh penjara 10 hari bukan penjara 10 hari. Apa, kena orang cakap, didenda lah, didenda 10,000 atau denda tidak kurang 2 tahun. Fak gila saya mendalah tu. Lebih kurang macam jenayah tau, kalau macam kita masang aksesori tu. Terutamanya kesalahan trafik lah. Kesalahan trafik, ada yang logik kau boleh buat hukuman macam tu. Ada yang logiknya, ada yang tak logik kau buat denda macam tu. Kadang pun, kadang kita dengar pun takut lah. Macam pasang apa, horn basuri tu yang terlolet tu pun kena sama sampai 2,000-3,000. Tak silap kena penjara, tak silap. Aku tak tahu lah sampai, tak tahu cakap macam mana lah. Kalau kita orang biasa-biasa kan, kita, kalau kita kena, kalau kita ni pandai berbicara, okey. Tapi kalau kita tak pandai berbicara, kita mengaku ha, mengaku sup, penjara 2000, penjara 2000, penjara 10 hari. Lepas tu denda 2000. Fuh. Santai rolet eh. Fuck gila sial. Babi lah dunia ni. Kejam kan. Di dunia tak kejam tau. Orang yang buat kejam. Sial tu. Okay guys, nanti kita jumpa kat Separenggam pula. Tengok kita tengok. So kawasan kat sini memang tu je lah, parking lori je lah. Parking lori memang tak banyak. Kesian tu tengok-tengok kan. Kadang tu mata dah macam ni tau, 5 kilo parking macam mata dah macam tak tahan ni kan. Kalau nak bagi tepi ni kan, dah kereta laju kan, kecemasan. Lepas tu masuk-masuk parking, sampai ke ujung tak ada parking. Naya mat. Macam tu memang naya. Tu lah, kau boleh tu lah. Sial tu, aku tak boleh brain lah. Dah berapa puluh tahun dah Highway Plus ni wujud. Tapi diorang ada menambah baik, menambah baik benda-benda yang bodoh lah, banyak. Nah,
Dia ibarat macam dekat satu untian tu ada satu parking, tapi ada kedai banyak. Apa guna kedai tu banyak kalau ada satu parking ya? Eh, lagi nak mandi. Ha. Ada satu tempat mandi eh. Kalau nak diikutkan, buatlah cantik sikit. Eh, buatlah cantik sikit, ada hot shower. Ada apa, cold shower. Tu buat buat cantik sikit. Eh, tolong tolong. Sebab kita bayar kot. Jangan buat macam dek, apa tanda macam tanda kat kampung. Eh, harap dia air laju. Tapi so sana kita orang tu lah, tu tujuannya kawasan rehat ni. Bila kita pergi kawasan rehat ni, kita nakkan satu yang istimewa ada dekat kawasan rehat tu. Macam kita nak mandi lah, macam parking cantik oh dia punya tandas. Oh, jadi kita pun happy tau nak nak apa yang cakap, nak pergi tandas nak mandi. Oh, rasa macam oh, lega. Lepas tu ada pula kadang-kadang buat kedai gunting rambut boleh kat sini. Kedai gunting rambut, dobi kan. Ha, kena kena pelbagai kan. Eh, satu je cakap, ibarat cukai kan ni, kita bayar tol. Tapi apa pun tak ada. Fak gila. Jom, lepas renggam.